Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So, hari ini saya nak cerita serba sedikit pasal Hotwheels. Hotwheels ni merupakan kereta mainan bersaiz mini atau lebih dikenali sebagai diecast yang telah diperkenalkan oleh syarikat Mattel pada tahun 1968. Segalanya bermula apabila Mattel melantik Harry Bentley Bradley pada tahun 1966 sebagai pereka rasmi Hotwheels. Bradley ni merupakan bekas pereka di General Motor yang menghasilkan Chevrolet. Agak lama kan? Namun, jika kita nak bandingkan pada tahun tersebut, produk Hot Wheels ni agak ketinggalan, lambat sebenarnya berbanding kereta bersaiz mini jenama mainan lain. Sebab sebelum Hot Wheels, terdapat pelbagai juga jenis kereta mini yang telah dikeluarkan. Antara yang menjadi kegilaan pada waktu itu, ialah Matchbox yang telah diperkenalkan pada tahun 1953. Hot Wheels ni telah diperkenalkan oleh syarikat Mattel selepas ibu bapa mengadu syarikat itu tiada produk mainan untuk anak-anak lelaki. Ini kerana syarikat Mattel pada ketika itu menghasilkan mainan patung Barbie untuk kanak-kanak perempuan. Jadi pada tahun 1968, keluaran pertama Hot Wheels dinamakan The Original Sweet 16 dengan menampilkan 16 model kereta mainan diecast, di mana 11 daripadanya ialah rekaan Bradley. Antara model pertama daripada koleksi itu ialah custom Camaro berwarna biru gelap, termasuk Dodge Diora milik Alexander Brothers yang sememangnya kereta konsep hasil idea asal Bradley. Sejak itu, Hot Wheels menjadi pesaing hebat kepada Matchbox dan menulis sejarah baru bagi kereta mainan diecast saiz kecil. Apa yang menariknya, walaupun Matchbox merupakan saingan pada Hot Wheels pada ketika itu, tapi pada tahun 1997, Hot Wheels telah membeli Matchbox sebagai mainan untuk syarikat Mattel. Jadi serba sedikit mengenai sejarah Hot Wheels tadi, saya nak ceritakan apa yang menarik mengenai Hot Wheels ni. Walaupun produk Hot Wheels ni dikeluarkan agak lewat, tapi dia menjadi satu fenomena. Buktinya, lebih 6 bilion Hot Wheels telah dihasilkan sejak tahun 1968. 519 juta Hot Wheels dihasilkan setiap tahun. 10 juta Hot Wheels dihasilkan setiap minggu. 16.5 Hot Wheels dihasilkan setiap saat. Dan 2 bilion roda dikeluarkan setiap tahun. Bayangkan betapa banyaknya Hot Wheels dihasilkan dalam memenuhi minat dan keinginan penggemar Hot Wheels. Fenomena Hot Wheels ni bukan hanya terhad pada kereta mainan saja. Pada tahun 70-an, mereka satu-satunya penaja bukan dari kalangan syarikat otomotif yang telah menjadi penaja bagi pasukan lumba National Hot Rod Association, NHRA. Bukan itu sahaja, sebuah Chevrolet Corvette Custom yang dihasilkan berdasarkan C3 Stingray telah dikeluarkan Hot Wheels sebelum Chevrolet mengeluarkan model sebenar. Tapi, ada isu yang berlaku ya antara Hot Wheels dan Chevrolet pada waktu itu. Ini kerana Bradley merupakan bekas pereka untuk Chevrolet. Jadi, mereka mungkin merasakan ada peniruan daripada reka bentuk kereta tersebut. Seterusnya, korang tahu tak, Malaysia menyumbang sebanyak 40% dalam pembuatan Hot Wheels di seluruh dunia. Pada tahun 1983, tak silap saya, Mattel telah memindahkan tempat pembuatan mainannya di Malaysia. Di Penang, tak silap saya. Selain Malaysia, negara jiran seperti Thailand, Indonesia juga menghasilkan Hot Wheels. Dan uniknya, setiap negara menghasilkan jenis kereta yang mempunyai reka bentuk berbeza. So, korang tahu tak, Hot Wheels yang paling mahal yang pernah dijual adalah Volkswagen Beach Bomb dengan harga $72,000. Dan harga kereta Beach Bomb pada ketika ini telah meningkat sehingga $175,000. Okay, so kalau kita convert ke duit Malaysia, harga dia lebih kurang RM720,000, RM562.50. Gila kan? Boleh beli sebiji rumah. What? Bro, what are you talking about, man? Baik sekali, terdapat lebih daripada 130 reka bentuk kereta baru yang diperkenalkan setiap tahun. Okay, so yang menariknya kan,
Hotwheels akan mengeluarkan kereta edisi khas yang kebiasaannya diinspirasikan daripada kereta sebenar. Ada juga yang diinspirasikan daripada filem Hollywood seperti Fast and Furious. So, pengalaman saya sebagai pekerja Toys R Us, kebiasaannya bila kereta edisi khas ni akan keluar je, masa ni lah kita akan jumpa dengan ramai orang yang kebanyakan mereka merupakan pengumpul kereta diecast. Mereka akan kerap datang ke kedai demi memastikan mereka tidak terlepas edisi khas tersebut. Walaupun edisi khas ni dijual agak mahal berbanding kereta Hot Wheels yang biasa, tapi pengumpul mainan ini sanggup ya demi hobi mereka yang saya rasa agak unik. Jadi kenapa saya cakap mahal? Sebab satu kereta Hot Wheels ni dijual dengan harga RM9.90 tau. Tapi untuk edisi khas ni, dia dijual dengan harga RM25.90 bagi satu kereta. Dan kebiasaannya dijual dalam satu kotak dengan harga RM259.90. Dan untuk pengumpul kereta diecast, mereka akan membeli lebih daripada satu kotak kebiasaannya. Dan itu bukan semua orang yang boleh buat hobi macam tu. Dan kini Hot Wheels sudah pun berusia lebih daripada 50 tahun. Ketika banyak jenama kereta-kereta mainan lain pupus ditelan permainan video dan dalam talian, Hot Wheels masih gah dengan deretan peminat dan pengumpul di seluruh dunia.